اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد Teh, jangan berjauh-jauhan paman. Jangan tapi karak-karak. Pakajut juga, pakajut. Assalamualaikum ya Rasulullah SAW. Saya ya satu kali entah. Abdul Karim Muhammad Saman. Ya Abdul Karim. Ya Abdul Karim. Mana pada tolong? Oh, sini pergi. Berapa keadaan bermadam belum, Mas? Banyak. Ayo.